sejahtera, salam satu Malaysia. Selamat kembali ke vlog Ozi Dozi. Terima kasih kerana anda masih lagi setia menonton vlog ini. Saya sangatlah menghargai. Okey, hari ni hari weekdays, hari biasa, bukan hari minggu. Dan sekarang dah agak malam dah dekat 9. Ana belum balik lagi sebab katanya jam. So aku kena tunggu dia balik sekarang ni. Memandangkan kalau korang ni jenis orang yang selalu tengok aku punya vlog, bukan selalu lah, sekali-sekali tu datang tengok vlog aku tu, mungkin abaikan aku punya jerawat ni. Aku tahu korang tengah tengok aku punya jerawat, abaikan je. Memang aku tak tahu kenapa tiba-tiba dia tumbuk ni. So, sini kenapa dia tiba-tiba tumbuk pula kan. Okay, memandangkan aku punya channel ni dah agak lama sendiri, dah 2-3 hari dah tak ada vlog. So aku rasa tiba masanya untuk aku update lagi vlog. Dan hari ni memandangkan aku tak pergi mana, so aku rasa boleh lah kot aku cuba buat vlog dalam rumah ni. Hopefully akan jadi interesting. Aku akan cuba sedaya upaya aku seperti biasa, macam mana aku selalu cakap dulu sebelum ni. Aku akan cuba buat vlog aku interesting untuk korang tengok. Berapa minit dah ni? 2 minit aku bercakap 2 minit. Korang bosan kan? Bosan kan? Tunggu Ana balik, lepas tu kita sambung balik ke montaj memasak. Hari ni kita orang nak buat video memasak. Dan hari ni menu yang paling ringkas sekali kita orang buat adalah menu ikan bakar. Sebab kita nak try je kan video ni jadi kita. So, sekarang ikan ni dah siang. Ikan cencar. Lepas dah basuh, kita letakkan yang ni ke atas. Lepas tu kita ambil aluminium foil. Lepas tu kita ambil ikan, letaklah right aluminium foil. Supaya kalau terbalikkan nanti tak adalah air dia keluar. Ni boleh beli dekat Spotlight. Kita orang beli RM10. Lepas tu kita nyalakan sebenarnya kita tunggu ikan ni masak, kita orang pun tak pasti berapa lama. So dia kena agak-agak macam siapa namanya tu? Siapa? Gordon Ramsay. Macam Gordon Ramsay tu kan, dia pernah datang Malaysia kan. Macam makcik tu semua akan cakap apa? Agak-agak. So agak-agak lah sampai dia masak. Okay, sementara tunggu ikan dia masak, kita orang nak prepare dish kedua, which is sayur kailan. Kailan ni nak masak apa? Nak masak sos udang. Sebenarnya korang tak adalah macam Gordon Ramsay tu everyday nak kena beli yang segar je. Macam semalam baru beli kan, dia tak laju lagi. Jadi okey lah, potong. Tapi kalau sayur kailan ni, kalau nak masak sebenarnya dia tak boleh lama. Sebab semalam kita nak try buat first. Dia terlama sikit dia rasa pelat. So bila masak tak boleh lama sangat, sekejap je. Sekarang kita orang nak check ikan ni. Don't try this at home, okay? Hey guys, chef ni tak berapa nak professional sangat. Buka ni pun susah. Tahu panas? Tak panas pun. Tak, cerita dia sekarang ni kita nak kena check kan dia sebenarnya. Sampai 2 orang ni kerja faham. So tengok orang kaya macam dah Belum lagi. Sekarang kita ambil agak-agak 5 bulat bawang putih. Itu pas lah.
tua-tua tengok ni mesti macam apa budak ni masak macam ni. Dia dah. Okay, bawang putih ni kita kena tutup. Tutup je, tak payah cincang ke, tak payah. Tutup. Oh, lupa. Lagi satu, cili api. Origi. Basuh. Kalau basuh dulu, ni just nak bagi berasa je. Okay, rasmi ikan ni dah masak tu. Masak dah. Okay, dah masak tu. Kita ambil pinggan. Tak lah. Dah boleh hidang lah je. Tapi sebabkan dish kedua tak sedap. Macam cabut kulit dia. So, masanya nak tutup. Right, kailan. Okay, sekarang tiba masa untuk masak dish kedua. Sayur kailan masak sos tiram. Sekarang kita hidupkan dalam api. Okay, first sekali masukkan minyak. Sikit je. Lepas tu dah masukkan minyak. Lagi minyak ni panas. Okay, bila minyak dah panas, kita campurkan bawang dengan cili. Alamak. Betul. Garam. Sekejap saja. Jangan sampai dia layu. Baru tutup. Siap. Alright guys, so sampai situ je cerita pasal nak masak. Hopefully footage tadi turn out to be good lah. Sebenarnya aku kelam kabut gila, aku tak tahu macam mana nak shoot apa jalan cerita dia semua. Tahu kau cakap Kana tadi just random je, buat je apa yang dia biasa buat. Dia tahu apa dia nak masak, dia tahu apa dia kena buat, so dia just cakap je apa dia kena cakap. So aku pun macam shoot je apa benda yang aku nak shoot. So hopefully aku dapat edit dengan bagus lah. So kalau korang rasa korang enjoy tengok vlog macam ni dalam rumah ni, aku buat benda-benda random dengan Ana apa benda semua, please click the like button down below. Korang boleh leave comment down below nak suggest apa benda semua tu, kalau ada orang komen lah. Kalau tak ada tak apalah kan. So sampai sini je vlog kita pada hari ni. Ana masih lagi sini tengah masak lagi sini tu. Dia tengah buat tempoyak, sambal tempoyak. So kalau korang enjoy tengok vlog ni, please click the like button down below. Kalau korang belum lagi subscribe, korang boleh subscribe dekat channel ni. Dan sampai situ je. Hopefully korang enjoy. Terima kasih kerana menonton. Jumpa korang dalam vlog rantai pula. Okay, ciao, bye bye. Hear that alarm, I've got so much left to say. If every simple song I wrote to you would take your breath away, I'd write it all. You're more in love with me, you'd fall. We had it all. Lirik salah tapi tak apalah. Oh, it's what you do to me. Oh, it's what you do to me. Oh, it's what you do to me. Oh, that's what you do to me. Oh, this you crazy mother.